tahu okay. Tengah sakit kepala. Apa Pak An pakai okay. Pakai mask ya. Hai. On tak on? Ni tengah on. Pinjam mas, pinjam mas. Kau tahu je lah aku. Kan, aku pun tak tahu dekat top. Set. Nasib, nasib. Apa bodoh? Baik, awan. Terima kasih, awan. Tak, aku tak perasan dengan situ tadi. Maaf lah. Aku tak sayang. Aku dengar. Tapi, tak mana. Parah, jangan. Sofa. Mission accomplished. Operation is a go. Duncan. Dua orang. Tak, belum lagi, belum refill. Dia jangan pakai lensi, tak fail. Media. Ha? Tempo tak payah pakai lensi. Apa? Stop.
전대원 주보, 폭탄이 설치되었다는 보고. 미션 accomplished.